Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. So yang hari ni saya ada SYMTL 500. Yang ni warna kelabu lah, kelabu grey ke apa kan. So yang ini dia tak pasang kamera tapi dia pasang yang ni. Ini kali kedua saya pasang apa, walkie-talkie. Saya pun tak tahu. Customer suruh buat, kita buat lah. Kita pasang lah. Kita pasang ikut spek dia. Jadi kita, bila ada masalah ke apa, senang nak trace lah. Kalau ada shot ke apa kan. So saya tak main pasang eh. Itu kerja saya. Jadi kita tengok lepas kita pasang untuk model grey ni. Yang lagi satu satu video saya pasang dekat motor warna biru. TL500 warna biru. Okay. Okay, so alhamdulillah kita dah siap pasang. Apa? Walkie-talkie ni. Saya pun tak tahu apa nama dia. Saya panggil dia walkie-talkie lah kan. Okay. So okay, kita onkan dia. Dah boleh on. Saya pun tak tahu fungsi dia macam mana kan. So saya tahu macam ni je lah. Bila dia hidup tu, itulah fungsi dia. Okay. Dia boleh on off kat sini. Kalau tak off dekat sini, nanti dia akan, macam tadi kita start dia terus, dia terus on. So off balik. Okay. So sebab kita off, okay, ini tempat gantung dia. So time right tu belah kiri tak pegang throttle kan. So boleh ambil, boleh cakap. Dia ada radio ni. Saya pun tak faham sangat fungsi dia macam mana. So dia punya main dekat dalam ni lah. Okay, so yang ni kalau tak nak pakai, kita boleh simpan kat sini. Okay, kita boleh simpan kat sini kalau tak nak pakai kan. Okay, so kita buka je box ni. Okay, tu lah. Kena terabur lah. So kita boleh simpan kat sini ya. Jadi itu sajalah untuk video kali ni. Ini sajalah. So apa-apa, kepada anda di luar sana yang berminat nak pasang aksesori dengan saya, apa-apa benda pun, boleh WhatsApp atau call saya. Okay. Kebanyakannya customer saya beli barang kat Shopee. Jadi ambil pasangan saya. Okay. Okay, ciao.